Tingkatkan keserasian ketika mengawal permainan. Itu yang diungkapkan bekas jurulatih bawah 15 tahun kebangsaan P. Maniam. Ia jelas dipamilkan anak-anak buah Cheng Ho yang melakukan kesilapan kehilangan kawalan bola ketika menyerang kubu Vietnam. Namun beliau turut memuji semangat juang yang tinggi dipamilkan Harimau Melaya sehingga wisel penamat. Bezaan ketara Harimau Melaya dalam perlawanan tersebut adalah keberanian dan keyakinan ketika melancarkan serangan, biarpun terdapat sedikit kekurangan dalam mendapatkan penyudah. Dengan Thailand, pasukan Malaysia harus mencipta banyak peluang untuk jaringkan gol. Sambil itu, kalau mereka tengah buat defend, 11 player kena turun bawah, kena buat defending. I think that's important lah. We must work as a team together. That means attacking, everybody push up, we compact, we try to score goal, we cheater. Kalau kita defend, kita mahu semua pemain turun bawah buat